sekarang ni sama saya berada di booth ZTE DMWC 2015 untuk melihat teknologi terbaru daripada ZTE iaitu iPrint ID, di mana kita boleh membuka paparan telefon pintar dengan menggunakan eye recognition, di mana kita sudah setkan mata Nisa untuk membuka membuka telefon pintar ini. Kita swipe daripada bahagian atas, kemudian Nisa akan melihatnya. Jadi ia telah mengesan mata Nisa untuk membuka, untuk unlock skrin telefon pintar ini. Jadi ini sesuatu yang baru kerana kebanyakan telefon pintar sekarang ni sudah pun ada seperti Touch ID, iaitu pengesanan cap jari. Sekarang ZTE ada pengesanan mata. Jadi sekali lagi kita cuba set daripada bagian atas. Jadi ia mengesan dengan agak pantas, tanpa sebarang lengah masa dan agak mudah. Jadi bercerita pula mengenai peranti di tangan Nisa ini, ini merupakan peranti ZTE Grand S3. ZTE Grand S3 ini dijalankan oleh sistem Android 4.4 dan juga ia mempunyai kamera belakang sebesar 16 megapiksel dan kamera hadapan 8 megapiksel, di mana Nisa rasa kalau selfie mesti cantiknya. Okay, memang agak memuaskan hati. Skrinnya berukuran 5.5 inci, agak besar dan selesa dipegang. Bahagian kemasan bahagian belakangnya bekas plastik, plastik mat, dan di bahagian depannya seakan Note 3, tapi tidak mempunyai sebarang butang fizikal di atas skrin, hanya butang fizikal di bahagian tepi, iaitu butang kuasa dan juga butang kawalan suara. Di bahagian atas pula, deck untuk headphone dan pengecasan di bahagian bawah. Telefon ini mempunyai bateri berkapasiti 3100 mAh, di mana bagi Nisa agak besar. Memori dalaman sebanyak 16GB dan juga tersedia slot kad micro SD. Telefon pintar ini juga mempunyai memori 3GB RAM. Nampaknya untuk telefon pintar ini, ia tidak mempunyai halaman menu, tetapi semuanya di bahagian hadapan seperti iPhone. Ini merupakan message. Fungsinya semua ada di hadapan. Jadi, sekian itu sahaja pandangan pertama dari Nisa di Amal. Jangan lupa teruskan bersama kami di Mobile World Congress 2015. Saya Nisa, Yosh.